guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopa Channel So hari ini genap setahun sahabat-sahabat semua Pemergian ya Alhamdulillah Datuk Seri Haji Salehuddin Ayub sahabat semua Dan beliau digelar sebagai Bapa Rahma Negara Kerana apa? Kerana beliau lah yang memperkenalkan usaha Rahma ini ya Untuk jualan Rahma, ya segala-gala Rahma yang diusahakan beliau itu Akhirnya sahabat semua sehingga hari ini Usaha itu diteruskan ya oleh Kerajaan Perpaduan Malaysia Madani. Jadi sahabat semua saya ingin memberikan sedikit perkongsian ya berkaitan dengan perkara ini apabila media hari ini uh, mengeluarkan ulasan ya berkaitan dengan genapnya setahun pemergian alayarham Salahuddin Ayub yang digelar sebagai bapa rahmah negara. Jadi tanpa membuang masa sahabat semua izinkan saya untuk membaca kenyataan media ini. Hari ini, ya pada 23 Julai, genap setahun pemergian Sri Salahuddin Ayub Yang merupakan penggerak program Rahma Sehingga diberi jelokan Bapak Rahma Negara Meninggal dunia pada usia 61 tahun Beliau sentiasa dikenang sebagai pencetus idea dan inisiatif murni Membantu rakyat menangani isu kenaikan kos sara hidup Menerusi paket payung Rahma pada malam pemergiannya, Tanda Pagar Saludin Ayub Soho di media sosial Facebook dengan X dengan lebih 80 ribu hantaran naik oleh rakyat Malaysia yang mendoakan kebaikan untuk Alayarham. Presiden Amanah Datu Sri Muhammad Sabuhari ini mengenang semula pemergian Alayarham menyifatkan jasa dan bakti yang telah dilakukan oleh Alayarham curahkan cukup bermakna buat rakyat Malaysia. Beliau menitipkan doa agar rohnya dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan orang yang beriman dan beramal soleh Katanya hari ini genap setahun pemergian mantan Perdaga Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kostarah Hidup Alayraham Datu Sri Haji Salehuddin Ayub Katanya Alayraham dahulu dikenal dengan jolokan Bapak Rahmat yang membantu rakyat Malaysia dengan program-program sentuhan hingga ke akar umbi katanya Alayrah memperkenalkan pelbagai inisiatif termasuklah Minur Rahma, Jualan Rahma, baku Rahma, Kefir Rahma, Pakis Rasma, Rahma, Kereta Rahma di bawah Pakis Payung Rahma yang sedikit sebanyak membantu rakyat mendapani cabaran kos sara hidup yang tinggi. Impak inisiatif Rahma ini bukan saja dinikmati komuniti pengguna tetapi juga peniaga kecil malah turut mendapat sokongan pemain industri makro seperti pengendali pasaraya hypermarket, hypermarket. Maiden, Giant, Ion dan juga uh, Lotus Susur jalur dan pengalaman Al-Irham Dan dalam bidang politik yang bermula dari akar umbi Sehingga kepimpinan utama dalam parti Memberi paparan bahawa beliau seorang pemimpin Yang mengetahui apa yang berlaku di peringkat bawah al Salahuddin Salehuddin disahkan meninggal dunia pada jam 9.23 malam 23 Julai di Hospital Sultan Nabi Al-Rustakeda Jadi itu sahabat-sahabat semua Ya, peringatan ya kepada Alirham Salahuddin Ayub ini ya sekarang ini digelar rakyat di luar sana sebagai bapa rahmah negara terbaik usaha sebenarnya ya saya sendiri merasa apa ni merasa kehilangan ya kepada seorang menteri ini yang begitu komited ya di dalam melakukan tanggungjawab beliau di saat-saat terakhir pun Ya sebenarnya beliau jatuh sakit pun ketika uh, sedang ya melakukan tanggungjawab beliau ya untuk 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 rakyat dan terus ya menerus untuk memperkenalkan inisiatif uh, inisiatif apa ni inisiatif uh, payung rahma ini jadi ya ini adalah satu dan agak um, membanggakan juga. Inisiatif ini terus ya diteruskan sehinggalah ke hari ini. Uh, itu dia. Jadi sahabat semua mungkin anda boleh anda mau berikan sebarang uh, komen dalam bentuk doa untuk Laila Hamini dan keluarganya anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Dan sehingga itu sahabat semua sebelum saya mengakhiri saya juga ingin berkongsi satu lagi kenyataan daripada Presiden Parti Amanah Datu Sri Muhammad Sabu katanya tinggalkan pas Wujudkan amanah adalah langkah bijak Itu antara kenyataan daripada Datu Sri Muhammad Sabu Jadi apa sebenarnya yang dimaksudkan oleh Datu Sri ini? Katanya seorang tiktokers dikenali Abang Botak Menyifatkan tindakan Presiden Amanah Datu Sri Muhammad Sabu untuk meninggalkan PAS Suatu ketika dahulu sebagai keputusan yang tepat dan bijak Ini kerana katanya pencapaian demi pencapaian Telah ditunjukkan oleh Muhammad atau lebih dikenali sebagai Abang Mat dalam mengemudi kementeriannya iaitu Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM memang berbaloi kata Abang Botak ini eh memang berbaloi guys satu keputusan yang besar diambil oleh Mat Sabu satu ketika dulu meninggalkan Parti PAS dan mewujudkan Parti Amanah adalah keputusan yang bijak dan tepat katanya Abang Mat yang menjadi menteri pertanian dan keterjaminan makanan hari ini telah menampakkan hasil yang baik dan memberi manfaat kepada rakyat Malaysia ketika kita memerlukan seorang pemimpin yang Tulus Dan bekerja kuat Bukan setakat orang semenanjung saja mendapat manfaat Katanya inisiatif-inisiatif uh, KPKM Malahan rakyat Sabah Turut ya uh, Mendapat limpahan eh, Merasa manfaat tersebut Puji lelaki itu kepada Datuk Seri Muhammad Sabu Dalam video yang sama Lelaki tersebut juga turut menyebut langkah gerak kerja Daripada Muhammad Sabu yang juga ahli parlimen uh, Parlimen Kota Raja itu. Katanya hari ini Mat Sabu menyatakan begitu optimis untuk mendapatkan dana tambahan bagi menambah baik sistem pengairan di Jelapang Sawah Padi di Kota Belud, Sabah di mana akan mencapai sasaran 10 tan pengeluaran padi yang mana berlaku sekarang peningkatan 2 hingga 4 dan tan per hektar per musim. Dengan dana tambahan itu dapatlah diperluaskan lagi program SBB Smart Sawah ini yang telah terbukti hasilnya yang begitu memberansangkan. Ini kita pujilah Mas Sabu kerana berani meninggalkan parti PAS satu ketika dahulu Dan hari ini dapat menabur bakti dan memberi uh, manfaat kepada semua rakyat Malaysia Steady Abang Mat, selut kata lelaki itu sebelum mengakhiri videonya Terbaik sahabat-sahabat semua Jadi untuk untuk pandangan saya juga Saya sangat bersetuju ya dengan kenyataan daripada individu yang digelar sebagai Abang Kotak ini Ya, kita lihat bagaimana Datu Sri Mat Sabu bertungkus lumus, ya pada satu ketika dalam keadaan yang begitu terdesak mendesak sekali, ya apabila telur yang diwarisi daripada kerajaan uh, Pas dan bersatu Perikatan Nasional tidak ada telur dalam pasaran sahabat-sahabat semua, eh sehingga uh, Datu Sri Mat Sabu terbang ke India untuk berbincang, sedangkan pada ketika itu India pada awalnya tidak mahu lagi untuk mengeksport, ya, ya apa ni? Uh, mengekspor ya telur mereka kepada negara kita tetapi dengan sedaya upaya Datuk Seri Masabu yang memberikan penjelasan berbincang bersama dan akhirnya ya India pada ketika itu uh, melembutkan hati mereka ya untuk uh, mengekspor dan Malaysia mengimport ya uh, Telur itu ke dalam negara kita. Jadi inilah sahabat semua. Bukan itu saja, ya banyak lagi lah yang sedang diusahakan oleh Datu Sri Muhammad Sabu ini. Antaranya sekarang ini yang hot hangat diperkatakan Durian Kings, uh, Durian Blackstone dan macam-macam lagi membuka lembaran baru kepada peniaga-peniaga durian sahabat semua untuk uh, mengimport ya uh, apa ni. Uh, mengexport ya um, durian ini ke negara China kerana durian ini begitu di, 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 diminati oleh rakyat di negara China itu dan ini sekaligus memberikan peningkatan usaha ya kepada pengusaha-pengusaha petani-petani -pengusaha, uh, di -petani dalam uh, durian ini tahniah sekali lagi kita ucapkan kepada Datu Sri Muhammad Sabu. Memang mantap. Memang padu sahabat semua. Jadi itu sedikit pandangan saya. Bagaimana dengan anda sahabat semua. Adakah seirama dengan saya. Ataupun seirama dengan Abang Botak tadi. Ya anda boleh berikan komen anda di dalam ruangan komen. Tapi ingat komen dengan cara berhemah. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa. Peribahasa mengatakan. pun kangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayu. Tepuk dada. Tanya selera. Sekian saya daripada orang yang dapat channel. Saya kata berjumpa lagi. Bye bye. うん。<music>